مولانا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. <applause> اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسير الأسرار والتريك الأغيار ومفتاح باب اليسار. سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخير. عاد دَنِي الله وإفضاله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أُقْدَةً من لساني يفقه قولي علم الإنسان ما لم يعلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا رحمن الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل امين يا رب العالمين اما بعد مولي انتم امام bahagia ayahanda tuan porsi surau an nusrah nusari bayu 3 tuan Seterusnya tuan-tuan, para pegawai surau Nusrah. Ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Temanya kita merfa' setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi dikurniakan nikmat kehidupan dan dapat kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kita berhimpun dalam surau yang mulia ini pada waktu yang mulia ini untuk sama-sama kita membaca hadis bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia mudah-mudahan dapat menjadi pedoman dalam hidup kita sehari-hari dan dapat keberkatan dan kebahagiaan di dunia dan di akhirat amin ya rabbal alamin Baik kita buka kitab hadis 40 penawar hati kita Kita dah sampai ke hadis yang ke 2 21 Hadis ke 21 ya. <coughs> hmm? okay, Hadis yang ke 21 Muka surat 60 ya, Yang ada kitab Bolehlah buka <coughs> Hadis tajuk dia jauhi tujuh pembinasa Dalam hadis ni disebut tujuh perkara yang membinasakan Iaitu Apa yang binasa ni berdosa lah Ya dosa-dosa yang besar Maknanya Nabi Pasan jauhi tujuh perkara ni Bukan tujuh perkara ni banyak lagi Tapi dalam hadis ni disebutkan tujuh perkara ni ya ان شاء الله شو. <تصفيق> <تصفيق> بسم الله الرحمن الرحيم ان ابي هريره رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتنبوا السبع الموبقات قالوا يا رسول الله وما هن قال الشرك بالله والسهر وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق wa riba wa malil yatimi wa tawalli yawma az-zahfi wa qadhfu al-muhsanatil mu'minatil ghafilat muttafaqun alaih artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda jauhilah tujuh perkara yang membinasakan baik tuan apabila ada perintah larangan jauh ini makna jadi ijad dan ibu jauhilah bila ada arahan ataupun perintah makna dia wajib ya wajib tak boleh tidak ditinggalkan <tuh> perintah larangan itu ada dua perkara yang pertama haram yang kedua makruh biasa kita tengok yang haram itu dilakukan berdosa ya ha, mana jadi kita kena tinggalkan makruh itu pula dilakukan tidak berdosa ditinggalkan mendapat pahala itu makruh jadi macam mana orang yang menjaga warak orang yang alarif billah orang yang menjaga ibadah dia makruh itu pun dia akan tinggalkan juga apa perkara makruh tuan memakan makanan yang berbau ketika mendatangi solat berjemaah atau solat Jumaat Nabi togah ya antara makan bawang putih secara mentah bawang potai goreng kurade pergi pergi ke sembahyang kerana mengganggu orang jadi makruh jadi dalam keadaan lain keadaan lain kalau boleh jauh-jauhkan kalau nak juga bersih mulut sebab tu Nabi cakap laula asyku ala ummati la amartuhum biswak inda kulli solah kalau tidak menyusahkanlah umatku ini kalaulah tidak memberati umatku atau mendatang kesusahan pada umatku akan aku perintahkan mereka bersiwak ya bersiwak berhigi pakai kayu tu dah kulli solah pada setiap kali nak sembahyang Nabi SAW tuan amalan bersiwak ni tadi memang salah satu daripada sunnah-sunnah yang yang besar sebab tuan kalau ada kayu siwak ke pakailah ya orang yang bersiwak sebelum solat digandakan 70 kali gandaan solatnya jadi kalau haram itu larangan kalau suruhan begitu juga yang wajib dan yang sunat yang wajib itu tak boleh tidak mesti dibuat yang sunat itu pula sama macam kes tadi orang yang ahli ibadah yang warak yang menjaga dia punya adab ibadah dia dengan Allah SWT Menganggap perkara yang wajib itu Perkara yang sunat itu seperti wajib Wajib memang kena buat Yang sunat itu dianggap wajib Eh, macam nak tu? Ha. Nabi SAW seolah-olah mewajibkan Qiyamulail ke atas diri ya, Nabi Tak tak pernah tinggal lah Mana tadi adalah dalam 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 hadis Nabi Terlalap tidur, tertidur sampai waktu subuh Tak bangun tapi pada kebanyakan waktu memang Nabi mendirikan solat malam. Begitu juga salafus salih, orang soleh dan para sahabat, para tabi'in, orang yang hebat, para-para wali mereka ini menganggap perkara sunat itu sebagai wajib. Sebab apa? Sunat itulah merupakan pengorbanan kita. Yang wajib ni tak ada tuan, cukup waktu kita kena solat. Nak tak nak, malas atau rajin, sakit atau sihat pun salat ya tapi bagi orang yang menjaga ibadah dia, warak dia, Ahlullah ataupun alarif billah, mereka menganggap yang sunat itu sebagai perkara yang mustahak Para sahabat dia tak meninggalkan apa-apa sunat. Antara mereka pun salat rawatib. Kalau boleh 12 rakaat kata begini Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi Siapa yang menjaga 12 rakaat salat rawatib Maka dijamin satu mahligai baginya di dalam syurga Dua belas rakaat rawatib iaitu qabliyah Ba'diyah Rawatib ni yang mengiringi salat fardu Dua rakaat sebelum subuh Tapi sebelum subuh disebut kemudian Empat rakaat kita, kita ikut turutan hadisnya Empat rakaat sebelum zuhur Itu makat Dua rakaat selepas zuhur Mengikut hadis yang ini intan, ya. Kita jangan keliru sebab ada beberapa hadis yang menerang Empat rakaat sebelum asar empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat lepas zuhur tu kan kita tentu, ni kita yang tengok hadis ni dulu dua rakaat sebelum empat rakaat sebelum zuhur dua rakaat selepas zuhur, enam kemudian dua rakaat selepas maghrib saya minta maaf, dua rakaat tadi apa? apa itulah, dua rakaat selepas maghrib jadi lapan kan dua rakaat selepas isyak sepuluh dua rakaat sebelum subuh ini kalau ikut hadis yang subuh tu last disebut selepas isya tapi kalau kita nak ikut turutan yang mudah kita ingat dua rakaat sebelum subuh empat rakaat sebelum zuhur dua rakaat selepas zuhur dua rakaat selepas maghrib dua rakaat selepas isya ingat mus ok bagus mus dia dia ada ilmu iman syafi'i dia tak payah tulis dia ingat Alhamdulillah sebab Imam Syafi'i pesan ilmu itu ibarat binatang buruan kamu Ikatlah ia dengan tulisan Kalau binatang kita ikat dengan tali Ilmu itu diikat dengan tulisan Imam Syafi'i dulu masa belajar dengan Imam Malik Tak ada duit nak beli kalam pen kertas tak ada Pakai liu tulis Imam Malik tengok dia ni betul-betul ni habis Muhammad tak Kau tulis apa ni? Kau baca? dia baca sebiji macam apa yang ditorang oleh tuan guru ni tadi Itu barakah lah ya <coughs> yang ada pen boleh tulis jadi 12 rakaat tapi kalau nak ngaman 2 rakaat sebelum dan selepas zuhur pun baik Nabi kata orang yang menjaga empat rakaat sebelum asar dijauhkan wajah daripada disentuh api neraka empat rakaat sebelum asar nah ya dan orang yang solat empat rakaat selepas Aisyah seolah-olah solat pada malam Lailatul Qadar. Ya. Tapi syak baiklah dua rakaat solat ba'diyah ba isyak, dua rakaat solat taubat, satu rakaat atau tiga rakaat solat solat witir. Jadi sunan tuan kita ni mempertingkatkan amalan kita walaupun sunnah ya sahabat dia tahu kelebihan doa iftitah tak ada yang meninggal walaupun di dalam solat sunat. Sebab tu kita ingat tuan solat ini dia tak ada diskriminasi di antara satu sama lain. Sebagaimana kita salat fardu Tertibnya begitu juga lah Salat sunat tertibnya Jangan kita salat fardu kita elok Bila salat sunat kita dah laju eh. Yang sunat-sunat kita nak macam Allah Bismillahirrahmanirrahim Allah Akbar Janganlah macam tu Sama macam salat fardu Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar Kabiru Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuliah Ya Kafirullah Baca macam biasa sebahagian daripada a'la subhana rabbiyal Baca macam solat fardu, khusyuk sungguh-sungguh, perlahan ya. Jangan dibezakan fardu elok bila sampai ke sunat dah laju dah. Ya. Bab tuan-tuan orang yang yang menjaga ibadah dia dia sentiasa menitik beratkan kualiti ibadah dia dan yang dia paling paling jaga ialah solat sunat kerana solat sunat ini menampal ya, menampal kekurangan yang ada dalam solat fardu kita itu guna ni tuan sebab amalan yang pertama dihitung sama dalam kubur ataupun di hari mahsyar nanti ialah solat ha, taklah perintah mereka cek solat dia solat dia tak lepih fardu dia tak apa cukup tak apa sempurna ada solat sunat solat sunat tak ada masuklah ke dalam ha, ya itu yang pertama dihitung jadi orang yang arif ulama-ulama orang soleh Perkara yang haram itu tetap haram, perkara yang makruh itu dianggap sebagai haram sebab yang makruh itu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dibenci itu maksudnya dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mereka merasakan bahawa maksiat yang kecil itu seolah-olah gunung yang besar yang akan menghimpap Bila dia buat maksiat yang kecil, dia rasa dia risau. Rasa tak tenteram jiwa. Melewatkan semayang dia risau dia bila nak semayang ni ada kesusahan lah contoh dia dia terfikir sebab tu orang salih tuan dia bila berfikir nak semayang sampai bila sampai dia mati pun dia nak semayang juga jadi khabar kan bahawa bila orang salih ni meninggal dunia dia masuk dalam kubur digambarkan matahari tu nak tenggelam di dalam kubur dia dia pun tanya malaikat yang menjaga dia sahabat saudara ni saya nak semayang mana nak ambil wuduk ni ha jadi malaikat kata brother bro relax tuan ini kubur, tak ada semayang ni dah Mus, mus tidur mus Tak ada semayang Mudah-mudahan mus kan ha. Lepas tuan-tuan Dia nak nak semayang lah Sebab tu orang-orang yang jaga salat ni Kalau dia tertidur, dia mengelupur dah semua macam dia tertinggal semayang Padahal dia baru tidur Dan insya Allah masuk waktu semayang mesti dia sedar ha, Macam tu tuan-tuan ya? Jadi kita kena lazimkan dengan hati yang tulus Dan ikhlas Jadi maknanya yang haram itu haram wajib ditinggalkan Yang wajib itu kena buat Yang sunat itu anggaplah mustahak Dan yang makruh itu seboleh-boleh kita tinggalkan Doso yang kecil jangan dianggap seperti lalat yang berterbangan Kalau orang-orang yang fasik Doso yang kecil doso itu dianggap seperti lalat yang berterbangan Tak ada apa ni kan hmm. Jadi Nabi s.a.w. jauhilah tujuh pembinasa Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah tujuh pembinasa itu?" Sahabat bila Rasulullah berkata bersabda saja, sahabat terus tanya, "Supaya apa? Supaya dapat faham." Ya. Kalau kita cakap angguk, kita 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 macam macam faham, tapi sebenarnya kita tak faham, kan? Ya? Tapi sahabat tak dia dia nak ambil faham. Dan Nabi tahu memang sahabat nak tahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain baik asyirku billah syirik kepada Allah syirik ni apa ya, tuan menyengutukan menyengutukan apa ya, tuan mempersembahkan kepada selain Allah sesuatu perkara menggantungkan harapan selain kepada Allah untuk satu tujuan meminta kepada selain kepada Allah untuk satu harapan beribadah untuk dipertentukan selain kepada Allah riak nama dia jadi mana syirik itu Dibagi kepada dua khafi dan jali khafi itu yang tersembunyi yang tak disedari nah dia tak sedar dalam tidak sedar dia telah melakukan syirik antara orang tuan, -tuan riak riak unnas menunjuk kepada manusia dia nak menunjuk kepada haiwan tak ada makna kepada jin dia pun tak nampak jin jadi yang ditunjuk dipertontonkan kepada manusia jam tu baru 7.36 capek masuk isyak kan ha, kau jam tu memang dia membantu penceramah untuk menyadap hati dengan diubah kan? dengan dia betul lebih teri tu bila saya tengok tadi 7.20 lapang dah, tak terasa lebih lah. Alhamdulillah kawan. memang kau jam yang baik Ha, dia benda-benda yang baik ni ya. Nabi cakap kediaman yang lapang. Mana rumah yang lapang itu kegembiraan manusia tu. Jiran yang baik, kenderaan yang tidak meragam. Kan? Ha, tu itu yang menggembira kita tu. Ha, kalau dalam surau ni jam yang yang menunjukkan tak ada orang terlambat. Sampai-sampai, uish baru 7.20 kan? Jangan pandang jam lain, pandang yang depan kita lah. Kan? yang belakang saya berpandang kan setidak-tidak tuan ya tapi itu menyedapkan hati yang kita jadi al-amal itu orang yang terlupa nak mati pun bahaya juga muda lagi ni lambek ke mati ni tuan, kan dah pencen sok pula surau tu dua hari tu pencen semua hidup mati macam mana jangan tuan ya menyengutuk Allah satu yang lain maknanya asyirku billah syirik khafi tak disedari riak salah satu fawailul lil musallin alladzina an salatihim sahun alladzina yuraun neraka wil bagi orang yang sembahyang yang dari sembahyang ni dia lalai maksud dari sembahyang ni tuan-tuan sembahyang ada lima waktu dia sembahyang tiga waktu ya lagi dua ditinggal dia pilih lah hari ni nak subuhkan zuhur sebab so, pagi dia ambil asar dengan maghrib Lusa dia ambil isyak dengan dia macam tu jadi dia ni masuk neraka dia semayang tapi masuk neraka pertama dia lalai daripada mengerjakan solat kalau dalam solat lalai macam mana tak khusyuk semua kita kan dibayar berapa persen ni dia khusyuk kot 10 persen dia khusyuk 10 persen apa lah jadi macam nak dapat khusyuk itu ha, kita kita buka bab lain dan ya Imam Al-Ghazali di dalam dalam ihya ulumuddin dah mengatakan tujuh enam enam perkara untuk mencapai khusyuk boleh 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 rujuklah jadi allazinahum yuraun dan orang yang riak dalam ibadah ni dia sembahyang dia menunjuk-nunjuk ha. bukan saja dalam solat dalam perkara yang lain pun sama bila dia menunjuk pada manusia di akhirat nanti orang tak akan perintahkan kau pergi cari manusia yang dulu kau nak menunjuk dengan dia minta pahala dengan dia mana nak dapat Dia pun nak cari pahala Jadi Itu adalah Sesuatu yang sangat Posa dosa Kalau orang ni tak bertawabat Dia tak minta ampun Kembali ke makal jalan Maka dia mati Mati dia masuk neraka Ya jadi ada satu hadis Nabi SAW cakap dengan Sina Mu'as Asmin Jabal. Nabi cakap, kerajaan cerita dengan orang lain. Ha, Nabi pasal. Iaitu orang Orang Islam ni, dia melakukan ibadah kepada Allah Dan jangan dia menyengutukan Allah, masuk syurga maknanya dia, dia semayang, dia jaga puasa, zakat Kalau ada kemampuan pergi haji ya? Selepas dia mengucap Dan dia tidak menyengutukan Allah Dia biasa, ya, amalan dia jaga, tidak menyengutukan Allah Dia masuk syurga Maka kata Sayyidina Muaz bin Jabal Selepas wafat Rasulullah Dan sebelum aku pula wafat, aku takut Aku tidak menyampaikan hadis kepada Nabi maka aku sampai aku juga hadis ini kata Sayyidina Muaz bin Jabal jadi menyengutukan Allah ni macam mana tuan-tuan apabila ada perkara lain yang yang pada keyakinan kita mendatangkan manfaat atau mudarat ha, pakai batu ni batu ni dia ni kalau apa dia boleh ni tarik duit ni mendatangkan rezeki kita pun yakin bila hilang sehari-harian kita mencari abilah tapi ni ha, macam tuan? Salah lah tu Padahal lepas tu itu pun makhluk Dia pun meminta kepada Allah SWT Dia pun dijadi oleh Allah SWT Sebab itulah kaum Bani Israel dulu Sebab dan musabab ini Dia cakap sesuatu perkara mesti ada sebab Baru datang musabab Setiap perkara Nak konyang mesti makan nak sehat mesti ni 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 tu bani Israel ni orang lalu Allah SWT nak menyatakan tanpa sebab boleh datang musabab Tanpa makan boleh konjang Itu hakikat Penghujung sebab apa? Sebab kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala Nabi Yunus duduk dalam perut ikan berapa lama Tak makan, tak ada cahaya, tak ada oksigen pun Wallahualam, mana kita nak tahu Dalam tiga kegelapan Dalam perut ikan, dalam laut Pada waktu malam yang gelap La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minal zalimin La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minal zalimin Itulah yang baca orang sebut Kalau Yunus itu know, bukan daripada orang yang berzikir Maka akan tetapkan dia dalam peluk ikan dan sampai kiamat Jadi tak mati pun Tak makan Ada lah cerita orang putih buat dimakan hati ikan Ada lah lilin dalam dia Dipotong hati ikan sikit Makan sehari uh, ha. Dia tahu cerita kan, kan Orang Bani Israel ni dia tahu Maka apa lagi perempuan banyak perkara lah yang tanpa sebab pun boleh jadi sesuatu Ada orang tu dia tak ni dia dapat ni Orang tak bekerja pun boleh banyak duit Adat mengatakan bekerja dapat gaji bawa ada duit Ada orang tak bekerja Dia duduk mendadi duit dia banyak Duit dia masuk titit eh. notification Ada orang bank in seribu Titit ada orang bank in lima ribu Dia pun naik muak dia lah, tengok dia Humban dalam telefon dia Masuk-masuk lah sekolah lah Dia pun tak pakai duit dia duduk, duduk. Mus, dia tak berjalan nak pakai duit apa? Minyak motor tak isi, nak kereta. Pi shopping lah, pi kafe tak boleh nak keluar. Tapi duit dia masuk. Ada orang tu pula bokojo siang malam pagi petang, zuhur apa tak ke mana apa. Duit tak cukup. Bila tak cukup orang tanya kau ni duit mana cukup sebab tu dan kau nak kojo banyak. Habis jadi ni, jadi ni, habis jadi ni, jadi ni, habis jadi ni. Tak cukup-cukup, dia minta baliklah. Ha, dia pula jadi balik. Orang tengok dua kali balik. Jadi macam mana maka Allah SWT melahirkan, mengeluarkan Nabi Isa tanpa bapa? Nak bagi tahu Bani Israel, tak kahwin boleh ada anak. Tapi tu Nabi Isa kan. Jangan ada mengaku jadi Siti Maryam nak sekarang ni. Pembohong tu, jangan percaya. Saya tak kahwin, tiba-tiba pregnant, pembohong Nabi Isa boleh bercakap dalam ayat tu. Dia bercakap, dia membela ibu dia. Dia beritahu, dia bercakap. Haa. Kau anak dia boleh bercakap tak ada lagi dah kan dan saya jadi menyungutukan Allah dengan sesuatu yang lain yang kedua sihir ha, yang pertama tadi syirku billah yang kedua sihir sihir ni puan tuan sihir ini perkara menyalahi adat yang disebabkan oleh perbuatan jin syaitan ha, ada perantaraan tu dulu kalau kita tengok sihir zaman apa zaman Nabi Musa yang kuat sihir ahli-ahli sihir tu dipanggil untuk untuk berdepan dengan Nabi Musa. Ah ha, ta taklah perintah Nabi Musa campak kat tungkat. Ma. Nabi Musa campak tongkat pergi pertama tengok jadi ular. Nak lari Nabi Musa, eh tak, takut. Ah ha, ta cakap jangan takut. Pegang balik. Pegang balik bertukar jadi tungkat. Jadi satu hari ahli sihir ni dalam permainan ni dia campakkan tali-tali jadi ular. Nabi Musa pun campakkan tongkatlah jadi ular juga lagi besar dan memakan semua ular-ular ahli sihir nah, lalu ahli sihir ni pun beriman ikut Nabi Musa jadi sihir jadi banyak kita tengok sihir dalam Quran sebut apa jalut atau talut yang yang apa yang memecah belahkan rumah tangga itu sihir ya macam mana nak mengelakkan sihir ni yang pertama sekali kita bacalah doa yang yang nabi ajarkan apa antara Quran kan Bismillahirrahmanirrahim la yadurru syai'un fil ardi fis sama'i alim. Itu untuk mengelak daripada musibah termasuklah sihir. Kan? Ya? Dulu saya pernah cerita sahabat bila dia cakap salah seorang sahabat saya lupa nama saya nak Anas bin Malik ke siapa. Sahabat menjerit, "Eh, rumah kau terbakar. Pergi balik rumah kau terbakar." Dia cakap, "Tak dah." Pergi tengok rumah kau terbakar. "Tak, rumah aku tak akan terbakar." Sedekat nak terbakar tak? Kalau tak jom tengok. Jom pergi Rupa rumah dia memang tak terbakar. Baris tu semua terbakar kecuali rumah dia. Maka sahabat-sahabat pun balik. Apa amalan kau? Apa yang kau yakin mana? Aku ikut doa Nabi SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Dibaca tiga kali pagi, tiga kali petang. Waktu-waktu sekarang kita kena baca. Jangan malih. dia Teringat kita boleh baca. Lepas azan subuh tu, lepas salat uh, Sunat apa Solat sunat subuh tu kan Solat sunat fajar Baca lah Bismillahirrahmanirrahim Kalau nak baca Bismillahirrahmanirrahim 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 Baca tiga kali Kan malam kan Lepas maghrib Baca lagi tiga kali InsyaAllah Dijauhkan Kemudian baca Tiga kul Kul a'udhu birabbil kul wallah Kul a'udhu birabbil kul nas Kemudian apa lagi Wadduha pun boleh baca Tujuh kali Kemudian Nah ayat kursi boleh baca surah al-baqarah kalau tak ada permulaan lima ayat alif lam mim zalikal kemudian sambung ayat kursi kemudian sambung amana rasul itu pun antara perkara-perkara yang menjauhkan kita daripada daripada <coughs> sihir kemudian masuk rumah baca bismillah bagi salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kalau rumah tak ada orang nak bagi salam je nanti bagi salam pada rasulullah kan ya? Assalamualaikum warahmatullahi Nabi wa wabarakatuh. Ah ha, tu macam tu. kalau rumah tak ada orang bagi salam pada Rasulullah. Kalau rumah ada orang baca bismillah tiga kali Bismillahirrahmanirrahim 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 bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum masuk. Insya-Allah ada iblis-iblis jin syaitan yang menunggu nak ni. Lari dah tuan. Ya. Saya cerita pengalaman saya dah. satu ketika dulu pada satu waktu tu dah lama dah masa saya mula-mula pindah sini dalam 10 tahun yang lalu saya ni suka minum kopi 3 in 1 masa tu sebelum kena gastrik saya minum kopi 3 in 1 tu saya buat separuh saya tutup macam ni ada meja bulat di luar saya buat separuh saya minum saya tutup satu hari saya pergi rumah kawan saya balik tengah hari Ah ha, satu lagi baca ayat kursi setiap kali lepas sembayang dah. ha, ni cerita ayat kursi ya jadi bila saya balik Saya tengok ada tiga cawan Semua baru-baru Pagi, tengah hari Sebelum saya keluar Saya suka baik Terima ada senang Kacau Jadi saya cakap kalau ah, Lepas makan ni tak payah buat air lah Air dah ada kat okay, luar Jadi Tiba-tiba dia -tiba ingat Eh dah masuk waktu Zuhur masa tu Saya salat Masa tu di rumah Saya salat di rumah Tak nampak Nabi pergi Solat di rumah perasaan apa? Sebab lepas solat kan nak baca ayat kursi <coughs> Barang siapa membaca ayat kursi selepas subuh Dijaga ia sehingga zuhur Yang membaca selepas zuhur Dijaga ia sehingga asar Dibaca selepas asar Dijaga ia sehingga maghrib dilapis, dijaga, Dibaca selepas maghrib Dijaga sehingga isyak Dibaca selepas isyak Dijaga ia sehingga subuh Nabi cakap barang siapa yang baca ayat kursi Setiap kali selesai solat pardu maka jarak dia antara kematian eh, jarak dia dengan syurga hanyalah kematian ha. maknanya mati masuk syurga jadi ayat kursi jangan tinggal macam mana sibuk sekalipun baca jadi siapun salat habis salat tu baca ayat kursi baca doa makan nasi tengah makan tu tiba orang meletup bunyi macam bom saya pun ush makan sampai keluar Sehingga anak main bola ke dah TV ke Budak-budak semua dalam rumah. Tak ada yang keluar. Saya pergi keluar. Saya tengok cawan dah meletup. Cawan kacau meletup, cawan tembikar terbalah dua. pergi ke pagar 10 kaki melambung. Jadi saya kata, ni siapa pula punya kajau? kalau kena sesuatu mesti dia hancur kan? Hmm. Jadi saya telefon abang saya nak tanya ni seramik macam mana dia boleh explode ke dia dia ambil uh, sumber mineral di SM dia cakap tak boleh seramik dia nak harden kita panaskan lagi adalah dia takkan explode pom meletupnya Jadi saya cerita lah itu mungkinlah salah satu yang anu tu. Beringatlah saya. Ha jadi tuan kita kena beringat sebab kita ni tak tahu. Kita tak nampak apa pun tapi yang nampak apa-apa mata lah Tigo tiga meletup. Kan. Jadi saya oh, ayat kursi nasib baik Allah Ta'ala tolong kita ingat kan kita ingat kita buat dan kita yakin kena yakin dan beramal ni kena yakin jangan tak yakin sebab bila kita tak yakin tak jadi lah sebab bila kita tak yakin kek siapa yang kita yakin ha, bila keyakinan tu ada kepada Allah Subhanahu Ta'ala lah disandarkan jadi sihir jadi orang yang, yang terlibat dengan sihir sihir ni perkara menyalahi adat ya antara perkara-perkara yang menyalahi adat yang tak berlaku di dalam dunia ni boleh berlaku dengan dengan sihir jauhkan ya kalau ada dah terbuat ter kawan ataupun terni istighfar minta ampun taubat sungguh-sungguh pada Allah Subhanahu taala kerana ia merupakan satu dan tiga dosa-dosa besar kemudian membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah taala melainkan dengan kebenaran menurut syarak ha, maknanya tadi bunuh orang dengan sengaja tanpa apa-apa keadaan yang membenarkan orang tu dibunuh dia bukan bunuh orang lain bukan dia murtad bukan dia apa kita bunuh dia maka itu adalah perkara yang ditogah sangat-sangat kerana merupakan dosa yang besar kemudian memakan harta riba ha, makan riba macam mana tuan riba ni ialah apabila ada pertambahan nilai dalam memberi sesuatu pinjaman yang disebut Aku bagi ke 3000 kau kena bayar 5000. Ah ha, terlibat Jadi kalau diberi pinjam kemudian dibayar lebih. Nah, itu tak, itu adalah membayar hutang dengan cara yang baik Nabi cakap. Dan satu ketika satu orang datang menuntut hutang pada Nabi SAW alaihi wasallam. Rupa binatang, lembu lah contoh ha? Maka Nabi cakap siapa yang ada serupa dengan ni bayar. Sahabat cakap yang lebih umur sikit boleh Nabi cakap itu lebih baik. Kalau yang dulu kita pinjam kecil Nak bayar lebih besar, lebih cantik Itu lagi baik Kita pinjam RM3,000 Bila kita nak pulang Saya bagi RM3,500 ni Hadiah untuk tuan Tidak disebutkan pada waktu Meminjam ha, Dalam makat dia tak ada Begitu juga jual beli ha, Kita beli RM5 Kita jual RM6 Yang RM1 tu faedah Keuntungan Bukan riba Sebab dalam Quran sebut Al-lazina yakuluna al riba la yaqumun illa kama yaqumul ladhi yathabbathu ash-shaytanu minal biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu wa riba Orang yang makan riba telah ya dibangkit pada kiamat nanti melainkan sebagaimana dibangkitkan orang yang terkena rasukkan syaitan daripada kubur Ini kerana mereka mengatakan bahawa jual beli itu seperti riba padahal Allah Ta'ala menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba ha. jadi maksudnya riba itu ialah sesuatu yang yang ditetapkan dia punya faedah semasa meminjam jadi macam tu kalau kita buat loan dulu yang konvensional kita tukarlah jadi islamik sebab islamik ni dia ada akad dia contoh dia akad kita dia beli pada kita kemudian dia jual balik pada kita kalau banyak bisaman ajil beli Bayar kemudian Dia beli RM300,000 Contoh macam rumah kan Kita beli balik daripada dia RM600,000 Ataupun RM500,000 Itu keuntungan untuk tu dia Ada akad dia Kemudian Memakan harta anak yatim Harta anak yatim ni Orang yang menjaga anak yatim Yang dimakan harta tanpa kebenaran Maknanya melampau-lampau Anak yatim dia ada RM10,000 dia nak pergi hantar pergi sekolah, satu trip dia pergi hantar balik sama 5 km eh, 1000 duit minyak eh. Ha, tu maknanya makan melampau-lampau. Dia nak repair kereta. Kereta ni guna hantar kau balik sini teh. Acik nak pergi repair 4000 kena eh, pakai duit budak juga. Ha tu tak betul dia Dia sekadar keperluan saja untuk mengurus. Ya, boleh tapi sekadar keperluan untuk mengurus. Tapi orang yang warak dia pun tak nak ambil dah. Apa salah dia bersedekah anak yatim? kan Nabi cakap aku dan penjaga anak yatim macam ni dalam syurga mana rapat orang yang menjaga anak yatim dengan Nabi SAW jadi kenapa nak diambil kesempatan ke atas anak yatim anak yatim ni tuan dalam syarak orang yang kematian ayah <coughs> kenapa kerana ayah itu adalah al dia punya dia punya penjago yang menafkahkan dia yang menjago keselamatan dia jadi bila ayah ni tak ada dia lebihlah kesengsaraan dia. Ada juga yang cakap anak yatim mati ayah. Kalau mati mak panggil piatu. Kalau dua-dua tak ada yatim piatu. Tu orang kita. Ya, orang ah, kita dalam syarak kalau buka kita pekah bab anak yatim ni, anak yatim orang yang kematian bapalah, ya. jadi apa. Ada juga yang tanya saya tak, tak, tak apa Ustaz, yang mati mak jelah memanglah. Sama juga sedih tapi yang dalam syarak disebab dia yang yang ambil bagi itu ialah yatim ini ayah dia tak ada sebab ayah ni sebagai pelindung sebagai pemberi nafkah dan sebagai emak pun sama jugalah dia punya ni tapi bawah sikit kan ya tapi kalau bab hadanah emak teh ha, ibu ibu kepada ibu baru ayah itu tingkatan dia hak jagaan dan lari dari medan pertempuran sewaktu berkecamuk peperangan maknanya tengah hauk tengah beberapa ber, orang pun nak lari dah Haa. Macam mana buat tu? Ditinggal lah Lagi ni sebab apa? Sebab takut mati Padahal orang itu menegak kalimatilah Dalam menegakkan kalimah Allah Agama Islam ni tadi Dia lagi ha. Ini pun satu daripada dosa-dosa besar dan menuduh berzina terhadap perempuan-perempuan mukminah yang baik yang selalu menjaga diri dari perbuatan keji. Ha ini pun dosa besar tuan menuduh perempuan berzina kalau suami menuduh isterinya lian, lian kan? Mana tadi termasuk menafikan zuriat. Ini bukan anak aku teh. Ha, itu menuduh tuan. -tuan. Ha. Dia banyak ya, dia lafaz-lafaz ni kalau dalam cerai macam kinayah. Kinayah maksud dia kiasan. Ada yang sorih yang yang ada perkataan talak tapi yang tak ada kopi balik mamak asli aja. Ha tu kena buat tuan, tuan, kena tengok niat dia apa. Sama lah orang yang menafikan zuriat Ini bukan anak aku teh. Bermakna dia menuduh isteri dia berzina ha, Itu kena bawa ke mahkamah ya? Maksudnya kena buat sumpah laknat nama. Ha. Jadi ini pun satu perkara Daripada perkara-perkara yang sangat Osa dosanya <tuk> tapi kalau orang tu macam ni tak boleh tak boleh ya kalau kita buka bab jinayat apa nama nama sebenarnya menuduhlah menuduh orang tadi apa nama istilah lupa saya menuduh orang yang baik ataupun menuduh orang berzina kalau tak ada saksi mana dia kena hukum keterangan tujuh perkara yang disebut dalam di sini adalah dosa besar yang terbesar sekali ha, dah besar terbesar pula lagi tujuh perkara syirik sihir membunuh orang tanpa kalau bunuh orang dengan cara yang tak nampak sihir sama di tujuh orang tu mati orang tu ha dia termasuk membunuh juga tu orang yang membunuh orang Islam tanpa benar seolah-olah dia membunuh seluruh orang Islam dan siapa yang menyelamatkan hidup seorang maka seolah-olah dia menyelamatkan semua orang ha tu kaedahnya masyarakat nak ni bersihkan pada tujuh perkara ini kerana sebab segala kemusnahan baik di dunia maupun di akhirat segala pembangunan tidak akan bernilai dan belum beri makna yang baik kepada manusia Selagi dosa-dosa ini belum dapat dihapuskan Jadi macam mana tuan, tuan kalau ada buat ni Minta ampun Taubat Taubatan nasuha Taubat pada Allah subhanahu taala Dengan Dengan khusus taubat Ya Allah ya Tuhan ku Aku dah buat dosa ni Aku dah buat kesalahan Aku bertaubat Aku menyesal lagi ni Aku berazam Tidak akan mengulangnya lagi Istighfar Ya kata Nabi SAW Barang yang baca Barang siapa yang baca Astaghfirullahaladzim Allazi la ilaha illa huwal hayul qayyum Waktu boleh makri ampunkan dosanya walaupun dosanya seperti lari daripada medan perang. Ini tadi disebut lagi pada perang kan? Baca istighfar. Subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa tu'mri. Ada yang cakap hayal qayyum. Boleh lah. Ya, boleh lah. Itu bab nahwu sahaja. Ya, hayul qayyum, hayul qayyum. Kalau dalam istighfar kabir selawat apa nama hmm uh, tarikah amalia hayal qayyum Astagfirullahaladzim Al-Lazi la ilaha illahu al-hayyal al-qayyum Ghaffar adzunu jalali wal ikram Wa atu wili min ma'usri kuliah apa -apa -apa. Baca istighfar banyak-banyak ya. Solat taubat Macam saya sebut tadi Lepas solat isya Solat ba'diah dua rakaat Solat sunat taubat dua rakaat Kalau takut malam kerang kita tak sempat nak bertahajud Nak buat solat taubat Sebelum tidur kita buatlah solat sunat taubat Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita Ya, tapi kalau dah berlaku tujuh perkara ni yang kita sahih, ya. Maknanya tadi kita dah lakukan termasuk dosa-dosa yang lain minum marak, berzina, <coughs> apa berjudi kan. Khusus taubatnya Solat sunat taubat dan disebut dosa ya Allah, aku menyesal di atas perbuatan aku minum marak. Takkan aku ulang, ampunkanlah ya Allah izin aku dapat lamina minum dalam syurga musung yang agak, yang tidak mabuk dan tidak pula memeningkan la yusaddauna anha wa la yuzifun ampun aku ya Allah aku dah terlanjur minta maaf minta ampun ya Allah bentulah ah ha, macam tu ya kena buat khusus kata ulama yang gugur kerana wuduk kerana berjalan ke masjid dan lah dosa-dosa kecil terpandang sikit maksiat terdengar sikit kan ha, itu akan gugur dalam solat sebab tu nabi cakap apabila solat seorang dosanya akan diletak di atas bahu dan kepalanya setiap kali dia rukuk dan sujud maka bergugurlah dosa itu jatuh sebab tu kita semayang janganlah cepat-cepat dan ya, kalau rukuk tu rukuk bangun sujud biarlah lama sikit jangan macam macam anu ya, robot laju ya, kan ha. jadi wallahu a'lamu bisawab masa pun dah habis cukup sekadar itu dulu boleh faham kan? Ada ke apa-apa yang nak ditambah Diperbetulkan atau yang kurang jelas Kalau boleh saya terang Saya terang Ada bang? Boleh ya? Ya yeah. Ya Okey. Dia okey dalam hal tu kena ditentukan. maknanya tadi masa memberi itu tak ada disebut, dia cuma dicagarkan saja. Tanah contohnya kan. Kemudian dia ada ni dia dia dia, dia, dia default lah apa kita panggil. Dia lah tak dapat nak bayar. Masa dah habis. Kemudian dia nak tebus balik. Jadi bila nak tebus balik dia minta double. Okey dalam hal ni macam saya cakap tadi kalau permulaan tu disebut maknanya memang dah ada unsur riba kau pinjam, pinjam ni nanti kau bagi tapi bila ada cagaran dia boleh mengambil bagang cagaran tu tapi cagaran tu biasa dia dia setara dengan jumlah pinjaman kalau pinjam seribu cagar seratus ribu tu tak tak logik lah jadi bila dia minta dia dah ada duit dia nak bayar <coughs> maka orang yang memberi pinjam tadi minta penalti lah kita cakap dondo dondo lewat dia kena khususkan Kenapa kena berlebih Macam kita arrahnu Kita menggadaian Kita gadaikan kepada penggadai Seribu kita ambil Kita letak barang kita bernilai lima ribu Bila kita nak bayar Kita nak ambil barang kita Kita takkan bayar seribu Kita kena bayar seribu empat ratus lima puluh Upah jaga barang tu Dia charge Jadi yang yang digadaikan tanah contohnya dia kena cakap tanah ni saya dah jaga dah suruh orang tebas saya dah taruh baju pokok ni jadi kau kena bayar dia kena di dikhususkan apa dia punya dia punya keadaan ni membolehkan dia minta lebih ha, tapi biasa kaedah dia jagaan lah ya yeah, maintenance maintenance pada barang lah ha, ya okay, yeah. macam-macam emas lah kita kita ranu kan sekarang ni pajak-pajak kadang Islam kan dia upah jagalah tu upah jaga dia cakap sekian banyak sekian ratus lebih daripada tarikh tu dia punya double dia punya ni adalah dia punya dendol lewat ke apa ke kan dia ada pengkhususan kos dia tu untuk apa lebih kurang macam tu lah, cik, ya lain ada ke Kak? tak ada kan <coughs> kalau tak ada cukup lah sekadar itu dulu tuan-tuan ya yang dapat saya ni lah saya tahu sedikit sebanyak berkenaan dengan hadis ni mudah-mudahan kita kita dapat jadikan pedoman kalau kita ada dongar ke apa-apa mana-mana kawan kita saudara kita yang terlibat lah dia menjauhkan daripada perkara ini supaya tak tak mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala yang baik pada Allah Subhanahu yang salah dan silap daripada kelemahan diri sendiri saya minta ampun dan maaf tak ada niat untuk menguri hati mana-mana pihak sekadar peringatan untuk kita ya, untuk diri saya sendiri dan tuan-tuan semua supaya kita boleh jadi baik dari hari ke hari mudah-mudahan insyaAllah Auzubillahimmanasyaitanirajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa bihi nasta'in Wa salatu wassalamu ala rasulil amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma rabbana ufirlana dhunubana Wa liwalidayna wa rahamuhuma Kama rabbana sigara ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات هي منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين <applause> اللهم لا من لما يعني أعطيت ولا معطي لما من أنت ولا رد لما قضيت ولا من منك الجار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا <applause> ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته